당일 벌써 누워놔. 락기 위도라. 거든요, 반. 누워고, 거든이야. 아, 진짜, 엄마가 어디야, 와라. 아무 tahu aku pakai kat sini kau sakit hati eh? Macam mana aku sakit hati nak silang aku sendiri? Aku buat air. Negai. Aku punya gai. Aku cerita kau orang baru. Masuk tempat kita orang, salam tak bagi. Bagi salam dulu lah weh. Tak ada adak, tak ada adak pakai tudung. Burik kau orang pakai tudung. Lancar. Acik, kau tak, acik cikgu kata dekat sini sebab apa? Macam tu lah acik sakit hati ni. Macam tu lah acik sakit hati. Kau tengok acik buat air. Kau boleh buat air. Boleh tolong ni tak? Nampak tak kau? Ha? Tak, boleh tolong ni tak yang rasa? Aku nak tanya.